Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Kak Noh dan salam sejahtera. Bunyinya pun dah lain pelik pula dekat Kak Noh punya opening ni sebab keliru dengan channel kedua. Okey, hari ni Kak Noh nak buat makanan yang simple dan mudah. Kawan-kawan boleh cuba. Kak Noh buat kuitiau goreng simple tapi meriah. Macam biasa, nanti kata simple sangat kadang kata, "Ui, meriahnya Kak Noh punya kuitiau." Memang simple sebabnya Kak Noh cuma letak kicap, sos tiram dengan beberapa bahan sikit saja, tak ada cili, tak ada apa pun, tapi tetap sedap. Kak Noh makan dengan cili potong dengan kicap asin. Simple dan mudah saja. Okey, resipi senang dan mudah. Kebetulan Kak Noh buat berbuka semalam. Sedap kawan-kawan. Okey, mari kita tengok bahan dan cara masaknya. Kawan-kawan, ini ialah bahan-bahan untuk kita buat kuitiau goreng. Tapi kuitiau goreng Kak Noh tak ada cili ya. Cili di skip. Kalau kawan-kawan nak letak, kawan-kawan boleh letak. Kalau tak pun kawan-kawan guna ni. Ni, minyak ni. Pakai ini. Sedap kawan-kawan. Tapi Kak Noh tak boleh ya sebab ada ahli keluarga yang tak boleh makan pedas. Okey. Kak Noh punya kuitiau tak pedas tapi tetap sedap insya-Allah. Okey. Kita ada satu bungkus kuitiau yang telah Kak Noh bersihkan. Kita ada kucai, kucai toge. Okey, kita ada kucai, 7 ulas bawang putih yang telah Kak Noh tumbuk, 11 dada ayam, 1 bungkus fish ball, ini lebih kurang dalam 8 ekor udang, 2 biji telur. Kita ada sos tiram, kita ada minyak bijan, kita ada kicap pekat, kita ada kicap manis. Okey, itu saja bahan-bahan kita untuk kita buat kuitiau goreng simple tapi meriah. Okey, jom kita masak. Okey kawan-kawan, mula-mula kita letak minyak dan kita letak sedikit minyak bijan. Jangan banyak ya. Kita tumis bawang putih. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Kita kacau sampai dia wangi. Setelah wangi nanti kita akan letak bahan-bahan topping kita. Ingat, topping itu terserah pada kawan-kawan. Kalau misalnya kawan-kawan ada bawang putih, bawang merah, ada fish ball saja, dah cukup. Tak perlu pening-pening. Okey. Simple dan mudah. Kita masukkan dada ayam dan fish ball. Okey, kita kacau sampai ayam juga, isi dada ayam tu masak sedikit ya. Putihlah maknanya. Okey. Senang saja kawan-kawan. Kalau masa ni kawan-kawan nak tumis tu guna minyak bawang putih tadi tu, sesuai sangat-sangat kawan-kawan. Ini tak ada, kalau sikit. Tapi kawan-kawan letaklah cili ya. Dia ada tambah sikit lagi bagi orang yang makan pedas. Boleh. Okey. Kak Noh nanti Kak Noh buat potong cili api sahaja. Letak dengan kicap masin dah. Okey, ini kita tunggu dulu. Okey, dah layu udang, ayam kita dah putih isinya. Kita letak udang kita. Udang tak perlu lama-lama juga kawan-kawan. Okey. Masa ni kita letak sos tiram. Okey. Kak Noh garam nanti dulu ya. Jangan letak perasa dulu. Kalau elok, letak secukup rasa saja. Kicap pekat. Terserah pada warna gelap yang anda mahu. Kicap manis. Okey. Ini Kak Noh buat untuk berbuka. Okey. Kawan-kawan nak tambah lagi gelap dia, silakan. Kalau tak gelap sangat, tak cantik. Okey, kita biar dulu. Ni, Kak Noh akan letak sedikit secukup rasa ya. Sedikit sahaja. Okey, kawan-kawan, kita letak sedikit secukup rasa. Sedikit sahaja. Okey, oh. Dah, satu sudu kecil ya. Kak Noh tak letak garam. Tak payah letak garam, kawan-kawan. Okey, nampak dah macam ni. Kita letak kuitiau kita. Inilah. Ini paling senang. Okey.
Kalau kawan-kawan nak tambah mi, kicap lagi boleh. Tapi jangan letak kicap manis, okey? Kicap manis dia tak boleh letak ya. Sebab takut nanti dia akan menyebabkan masin. Kalau nak letak kicap, pekat sedikit. Okey, biar dia lagi cantik. Okey, Kak Nur letak sikit lagi ya. Tapi jangan banyak, nanti pahit kawan-kawan, pahit. Kita masak ni ikut kalori kita agak-agak. Okey. Nampak warna dia cantik. Untuk berbuka ni sesuai sangat-sangat. Okey, Kak Nur tahu begini. Sebab Kak Nur tak nak masak Kak Nur punya kutiau lama. Okey. Kita kecilkan api sebab kita nak letak telur ya. Seeloknya pecah di mangkuk dulu. Tapi ni telur baru jadi Kak Nur beranilah. Okey. Kita biarkan dulu. Ini kita letak sedikit minyak ya, sedikit. Sebab itu Kak Nur tak guna minyak banyak, Kak Nur minyak sikit. Ini kita letak sedikit minyak. Okey, ni Kak Nur dah letak sedikit minyak ya. Kita buat macam ni. Kita kacau-kacau gini saja. Okey. Kita terus gaul. Sebab Kak Nur tak nak telur tu dia hancur sangat. Dia nampak macam ni kan. Berkeping-keping gitu. Barulah sedap kawan-kawan. Ada serpihan-serpihan telur kan. Kak Nur punya kuitiau ni agak sedikit basah ya. Sebab Kak Nur suka. Kak Nur tak suka sangat yang kering. Suka juga kering kalau betul-betul kering lah. Yang bau asap tu. Yang itu memang best. Itu memang Kak Nur paling suka lah. Okey. Ni dah nak siap ya kawan-kawan. Kita masak kuitiau jangan lama, okey. Kita masukkan toge kita. Kuitiau kalau tak ada toge tak sah dengan kucai. Secukupnya. Tadi Kak Nur lupa bagi tahu kat kawan-kawan ni ada kucai. Maksudnya ada tadi kan nak sebut. Nur lupa kadang-kadang. Okey, ingat bila dah letak sayur jangan terlalu lama. Masak. Kita nak dia ada crunchy-crunchy dari toge kita. Okey. Simple dan mudah sahaja kawan-kawan. Dah siap. Kawan-kawan rasalah kalau kurang boleh tambah. Okey, rasa dia. Okey, dah siap. Jom kita hidang kuitiau goreng kita. Okey kawan-kawan, ni kita tabur bawang goreng. Ini dia kuitiau goreng simple kita dah siap. Nampak ni sangat-sangat sedap. Untuk berbuka Allah comot kawan-kawan, sorry lah. Ini je lah ya, okay. Resipi senang dan mudah, kawan-kawan boleh cuba. Jangan lupa like, comment, share and subscribe. Dan terus sokong Kak Nur. Jangan lupa tekan lonceng agar kawan-kawan mendapat video yang terbaru dari Kak Nur. Salam sayang dari Kak Nur. Assalamualaikum. Selamat mencuba.